Assalamualaikum guys, ini kita buat kuah durian. Bahan-bahannya dah durian satu biji, santan satu kotak, air kosong satu cawan, gula separuh cawan. Okay. Cara-cara buat ialah letakkan air, letakkan satu santan kotak, kita letak gula, lepas tu kita letak durian. Nani? Omae wa mou shinde iru. Many minutes later. Okay, nanti kita letak garam ya, secukup rasa. Okay, lepas tu kita kacau. Wow. Sampai sebati. Okay guys, ini kita kacau. Sedap kalau kita makan dengan roti jala, roti kosong, roti macam roti sehingga. Kacau sampai sebati ya. Sedap punya bau. Okay guys, dah siap dah kita punya kuah durian. Lepas tu kita tutup api. Dah siap dah makanan kita punya kuah durian. Okay, kita rasa ya. Panas ni. Memang pekat. Berlemak. Sedap. Anda kena cuba ni. Tak menyesal. Memang ni punya pekat. Panas. Menyesal tengok video ni. Memang sedap. Makan dengan roti lagi sedap dengan roti jala. Okay, bye guys. Tekan butang merah dan tekan butang like. Bye.